Dia tidak mengambil peluang Bagi saya kalau dia nak ambil peluang Untuk nak menunjukkan sikap uh, Diktator dia Sikap kuku besi dia Dia boleh ambil dia ada kuasa Tetapi tidak oh, Ini kes antara Anwar dan juga Yusuf Reuter, Reuter. Yusuf Reuter telah buat uh, saman kepada Datuk Seri Anwar Dan uh, Datuk Seri Anwar Memohon kepada mahkamah untuk Melihat uh, beberapa perkara dalam peruntukan perlembagaan itu sama ada uh, dia sebagai perdana menteri ini ada imuniti atau tidak kekebalan itu ha? dan uh, ada lapan perkara lah ha? yang, yang yang dimohon uh, oleh uh, Datuk Sri Anwar Ibrahim untuk uh, memastikan supaya uh, dia ini uh, mahkamah boleh tak nak apa? Memberikan satu pengisytiharan bahawa Dia mempunyai kekebalan berasaskan kepada uh, Perlembagaan uh, apa, Persekutuan itu sendiri Kita lihat mahkamah uh, Telah menolak uh, permohonan Datuk Seri Anwar Ibrahim Dan uh, apa yang perlu dilihat di sini Menunjukkan Datuk Seri Anwar Ibrahim ini Perdana Menteri ni. Mohon pada Mahkamah Sedangkan mahkamah uh, itu ni maknanya Dalam nak menentukan uh, Kehakiman pun uh, Dari segi power Perdana Menteri tu ada nak menentukan hakim-hakim ni -hakim, pelantikan hakim dan sebagainya ni, akhirnya ialah Yang di-Pertuan agung lah. tetapi Perdana Menteri itu uh, mempunyai bidang kuasa yang tertentu dan uh, dia adalah salah satu seorang yang akan mencadangkan nama-nama itu kepada, kepada kepada yang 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 di-Pertuan Agong hmm. maknanya dia ada, ada ada powerful kalau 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 kita lihat dalam sejarah Islam hmm. uh, iaitu kisah seorang apa nama kisah Saidina Ali dengan hmm. dengan Yahudi kisah baju baju besi hmm. kan maknanya uh, Yahudi ini menyaman hmm. apa nama Saidina Ali Saidina Ali khalifah hmm. uh, tetapi akhirnya hakim Surah Al Qadi nampak apa hakim qadi Surah ini menolak dakwaan yang dibawa oleh Saidina Ali padahal Saidina Ali tu permohonan Saidina Ali itu, Ali itu uh, untuk nak cas lah, Yahudi ni tadi kerana Uh, baju besi itu ada ada kepada kepada Yahudi itu tapi Sayyidina Ali tak boleh bawa proof tak boleh bawa argument hujah yang cukup akhirnya uh, hakim surah ini tolak walaupun Sayyidina Ali itu adalah Perdana Menteri itu iaitu Khalifah jadi dalam dalam kini saya bukanlah nak kata uh, Anwar ni sama taraf dengan Sayyidina Ali tapi contoh saya nak sebutnya uh, bagaimana uh, berlaku di zaman ini maknanya Anwar menterjemahkan iaitu Uh, dalam Islam tidak ada campur tangan malah dalam demokrasi ini pun tidak ada campur tangan antara eksekutif pemisahan kuasa separation of power itu berlaku dalam nak menentukan kebebasan badan kehakiman jadi uh, saya nak ucapkan tahniahlah kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim maknanya kalau dia nak ambil kesempatan boleh tak dia sebagai perdana menteri. Boleh kan? Boleh. Boleh, boleh. saya ingat, boleh tetapi dia tak mengambil kesempatan untuk membuat tekanan seperti mana yang pernah berlaku dalam tahun 80-an, Ujung 80-an hmm. uh, satu ketika dahulu kerana uh, pada waktu itu berlaku krisis kehakiman. Hmm. Penguasaan eksekutif ke atas kehakiman yang akhirnya berlaku pemecatan ke atas ketua ketua Tuan hakim Naga. negara Tun Saleh Abbas. Salih Abbas. Ha hmm. kerana Tun Saleh Abbas uh, membuat aduan kepada Yang di-Pertuan agung. Hmm membuat aduan kerana uh, pada waktu itu Tun Salleh Abbas melihat bagaimana rentetan berbagai ber, ada peristiwa-peristiwa yang menunjukkan campur tangan eksekutif ke atas badan kehakiman. Jadi dia buat aduan mengadu kepada Dewan Agung dan juga uh, mengadu kepada Majlis Raja-Raja Melayu. Hmm. Jadi apabila uh, Perdana Menteri pada waktu itu mengetahui dan akhirnya Perdana Menteri membuat surat tulis surat mencadangkan kepada Dewan Agung untuk menamatkan dan memecat tun tun Seri Abah jadi krisis kehakiman pada waktu itu. Kenapa? Kerana, Kerana penguasaan eksekutif ke atas ke atas ke, ke, kehakiman. Tetapi berlaku di zaman datuk Seri Anwar Ibrahim ini ialah menunjukkan bagaimana dia tidak mengambil peluang bagi saya kalau dia nak ambil peluang untuk nak menunjukkan sikap uh, diktator dia. Hmm. Huh? Sikap kuku besi dia Dia boleh ambil Dia ada kuasa Tetapi tidak Kenapa? Dia nak menterjemahkan Nak tunjuk kepada Malaysia Dan kepada dunia Bahawa Malaysia mempunyai Kebebasan badan Badan kehakiman Maknanya Hakim boleh tolak Pemohonan Perdana Menteri Jadi ini bagi saya satu Kebanggaan lah bagi saya Dan tahniah lah ya. kepada, kepada Perdana Menteri Walaupun Perdana Menteri akan buat rayuan Itu hak dia ya. Rayuan Ini proses yang dibenarkan ya. Oleh Uh, perundangan dalam negara kita. Jadi itu hak adalah di, di, seperti mana uh, orang yang mendakwa dia itu pun ada hak, dia pun juga ada ada hak kat atas kat atas diri dia. Uh, tidaklah seperti mana zaman dia kena dulu kan. Yeah. Uh, jadi dia dinafikan uh, berbagai-bagai. Mesejnya adalah kita melihat bagaimana uh, seorang perdana menteri yeah. yang mempunyai kuasa eksekutif tetapi tidak menggunakan kuasa itu dia tak untuk capu-aduk kuasa eksekutif itu ha. kuasa mahkamah uh, dipisah-pisahkan maknanya inilah yang sepatutnya berlaku ya. uh, dan ini kita nampak insyaAllah kalau inilah bentuk yang telah diterjemahkan oleh Perdana Menteri sendiri dalam kes beliau uh, kalau ini terjemah Perdana Menteri maka sudah tentu kita harap uh, dalam kes yang lebih kecil uh, daripada Perdana Menteri pun ya. Ya, maknanya tidak ada unsur-unsur Uh, campur tangan yang memberi kebebasan kepada mahkamah itu untuk menentukan uh, betul ataupun tidak betul satu-satu yeah, yeah. kes tu. Jadi kita ucap tahniah kepada Datuk Seri Anwar. Uh, semoga insya-Allah kes ini akan berjalan dengan baik dan semoga uh, yang betul itu betul, yang hak itu hak, yang batil itu batil uh, akan dapat yeah, diterjemahkan yeah, yeah. di mahkamah oh, oh. nanti.